Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami murid SK Tengku Bariah akan membuat satu projek sains, iaitu perangkap tikus menggunakan bahan-bahan terbuang. Mari kita saksikan cara-cara pembuatannya. Bahan-bahan yang digunakan ialah baldi, robot, dawai, maka, gunting, bateri, pisau dan pistol gam. Inilah hasil proses menggunting. Masukkan dawai dalam straw box. Dari kami. Selamat mencuba. Jangan lupa share, like and subscribe.